Datuk Seri Dr. Ahmad Zatamidi mengarahkan agensi pengurusan bencana negara NADMA menggunakan peruntukan yang ada untuk diagihkan kepada mangsa banjir yang mendakwa nama mereka tercecer sebagai penerima bantuan wang ihsan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zatamidi berkata, terdapat nama mangsa banjir yang berpindah ke pusat pembinaan sementara tercecer daripada penerima bantuan itu. Katanya kerajaan akan meneliti dan menggunakan peruntukan daripada NADMA yang disalurkan kepada kerajaan negeri melalui jawatankuasa bencana di peringkat daerah. Beliau berkata demikian kepada media sebaik tiba di lapangan terbang Sultan Mahmud hari ini. Yang tertadi Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Said dan Ketua UMNO Bahagian Kuala Nerus Datuk Seri Dr. Ahmad Razif Abdul Rahman. Terdahulu kira-kira 102 mangsa banjir dilaporkan kecewa apabila nama mereka tidak ada dalam senarai penerima bantuan.